Untuk episod kali ini, saya berada di Kampung Alai, Melaka. Dan pastinya banyak aktiviti yang akan saya lakukan di sini. Tapi kena tunggu sebab kita nak masak dahulu menu kita yang pertama. Rumah nombor 8731. Oh, yang ni kot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni rumah Kak Syida ya? Ya, ni kot masuk. Oh, Kak Syida. Boleh tak tolong ajar saya masak lauk asam pedas tetek? Oh, boleh. Mudah aja dulu. InsyaAllah. Kau masuk. Okey. Cantik rumah, Kak. Oh. Siapa tak kenal dengan keenakan rasa asam pedas negeri Melaka? Orang kata kalau datang kat Melaka ni tak perkena asam pedas, memang tak sahlah kunjungan kat sini. Tapi hari ini Kak Syida akan mengajar saya satu menu asam pedas yang cukup istimewa, iaitu asam pedas tete. Bahan-bahannya ialah daging, asam jawa, serai, lengkuas, kunyit, halba, cili kering, daun limau purut, bawang besar, bawang putih, halia, gula dan kerisik kelapa. Okey, bahan-bahan kita kenalkan. Okey, mula-mula kita nak masukkan apa? Masuk minyak. Kita nak kuali pun dah panas. Panas sikit. Baru kita masuk halba dulu. Masuk halba dulu. Ni kita kena masuk halba dulu. Kalau masak kari, kita masuk gempal panas. Kak, ada beza tak nak masak asam pedas tetel ni tu dengan asam pedas ikan ke? Memang ada beza. Sebab asam pedas tetel ni dia tak tahu belacan. Tak tahu belacan? Kalau asam pedas daging, dia akan kena tahu belacan. Apa antara bahan-bahan utama yang membezakan asam pedas nak bagi dia betul-betul sedap ni? Sebab asam pedas tetel ni, daging ni dia kena tahu krisik. Kalau saya masak daging, saya kena masukkan daging dulu. Sebab daging ni dia lambat. Haa, betul. Dia lambat. Okay, Akak ada tak petua nak cepatkan daging ni supaya masak? Ya, kita ada petua dia. Petua dia kita kena masukkan sudu. Orang cakap lah, mak saya. Limau. Nampaknya bau pun dah naik ni. Nampak dia dah kecut sikit. Baru kita masukkan air asam. Dan satu lagi petua dia. Jangan masukkan garam dahulu. Okey. Garam last sekali, akhir sekali. Last sekali masa kita nak angkat. Sebab daging ni akan lambat pun bila kita masuk garam. Wow. Itu satu lagi petua. Banyak petua-petua daripada Kak Syida ni. Jadi sekarang ni kita guna bahagian tetel, bahagian daging tetel. Boleh tak kita guna bahagian daging yang lain macam batang pinang ke? Boleh, tu lagi cepat empuk. Tapi setengah orang dia tak suka daging kejal. Dia suka sebab kalau yang ada lemak-lemak ni, dia akan naik cantik minyak dia. Agak-agak dia dah macam ni kan, dia dah habis sikit. Kita masukkan garam. Cukup rasa. Dan akhir sekali, baru kita masukkan kerisik. Masuk kerisik. Kerisik ni untuk bau rasa dia lemak. Kak, ada tak macam kita boleh campurkan bahan-bahan lain seperti terung ke, sayur renggi ke? Kalau daging tak, dek. Kalau daging biasanya kita masukkan kentang. Untuk orang kata, kalau orang Melaka panggil muai. Muai tu bagi nampak banyak. Bahasa dia nampak banyak kat sini. Muai nampak penuh. Nampak banyak lah. Daging orang boleh makan kentang juga. Okey Kak, kita tunggu sehingga masak. Kita tengok kejap lagi macam mana rupa asam pedas tetek. Dah menggegak tu Kak, masak belum? Dah masak, daging pun dah empuk. Bau dia pun dah naik. Nampak minyak dia dah terbit-terbit dah tu. Kalau nak rasa dah boleh rasa dah ni. Saya dah tak sabar ni Kak. Wah, tengok ni. Mana panas lagi ni. Ni daging tetek ni. Saya nak rasa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap tak, saya tengah menikmati keenakan asam pedasnya. Memang sangat sedap. Betul cakap Kak. Kepada anda,
anda kena cuba resepi asam pedas Teten ni. Kalau tak pun, anda boleh datang ke homestay Kampung Alai. Resepinya cukup asli, cukup baik.